jumpa lagi. Kali ini saya akan kongsikan satu RPHBM uh, yang menggunakan makro enable lah, uh, menggunakan makro. <coughs> Jadi seperti biasa di dalam grup kena lah log untuk mendapatkan RPH ini kena lah masuk uh, dalam grup auto RPH by insan biasa. Saya ada bagikan link tu di bawah YouTube ni. Jadi kena klik sini file. Okey, sekarang ini kita akan cuba buat. Uh, saya akan terangkan dulu mengenai RPHBM 2020 eh. Uh, menggunakan macro enable. Jadi seperti biasa kita akan show in folder. Jadi ini adalah bentuknya. Okey, saya padam dulu ya. Eh. Okey. Ini adalah bentuk dia. Okay, di bawah ni ada tiga. Satu menu utama. Ini senarai nombor PH. Ini senarai ya, senarai. Saya ada bagi beberapa cadangan lah. Jangan tak dapat ikut saya pun apa. Saya ada bagi cadangan kalau hari Senin tu hari nomor berapa, Selasa hari nomor berapa kan. Ha, nah, ini cuma cadangan. Lepas tu saya ada sharekan di sini QR Code untuk buku panduan tematik, buku panduan bahasa Melayu dan RPT ni. RPT ni tiada ni istilah RPT ni sebenarnya. Kan? Kita dalam pemulihan mana ada istilah RPT. Okey, tapi ini adalah buku pemetaan yang baru tu eh. Uh, bolehlah scan QR code. Yang ini BBM RPH ni saya rasa link ni sudah corrupted tapi cuba sajalah. Okey. Alright, jadi kita akan pergi menu utama. Apa yang perlu dibuat? Ah, uh, cikgu-cikgu kena apa ni macro enable dululah. Macam mana cara nak, nak bagi macro enable cari di YouTube. Banyak cara dia ha, dia akan banyak yang diajar macam mana cara kita enable makro tu. Okey. Alright. Jadi bila dah enable makro baru baru cikgu-cikgu boleh buat macam apa yang saya buat ni lah. Okey. Alright. Jadi pertama sekali kita akan masuk. Okey. Jadi kita ada tiga pilihan. Eh, ha? masa saya buat ni dulu, lama ni dulu Saya pakai logo yang lama ni logo Kementerian Pendidikan Malaysia ni Ni logo yang lama okay. Sama, okay. Sekarang saya pergi balik kepada data isi okay, RPH pilihan anda jadi pilihlah. Kalau cikgu-cikgu ada satu kumpulan Dia murid, pilihlah satu kumpulan. Kalau dua kumpulan, dua lah. Tiga, tiga kumpulan lah. Okay, jadi kita akan ulas dulu mengenai satu kumpulan. Eh. Saya akan tekan satu kumpulan. Okay. Inilah yang perlu diisi. Okay, pertama bahagian E. Bahagian E adalah tarikh. Ha, tarikh ni isilah. Ni contoh ni tarikh biarkan sini. Eh. Okay. Lepas tu minggu ke berapa? Okay, minggu ni ada pilihan. Lepas tu kelas tu masukkanlah nama kelas tu 3B. Uh, 2, 3B contoh. Okey. Kehadiran murid tengoklah kehadiran murid tadi tu berapa? Kalau 88 lah. Okey, masa buatlah macam ni, 8.5 hingga 9.5 contoh eh. Okey, yang banyak orang keliru adalah bahagian B. Okey, kenapa bahagian B? Sebab okey, saya sediakan tiga eh. Kenapa ada nampak tu tanda underscore tu? Ini uh, special validation ni. Uh, jadi dia bukan apa. Bila kita klik tahun satu, di tema ni dia akan hanya mengeluarkan tema bagi BM tahun 1 sahaja untuk unit KSSR. Kalau kita pilih tahun 2, dia akan keluarkan cuma uh, apa ni KSSR tajuk uh, KSSR tahun 2 sahaja, okey. Jadi kalau kita pilih tahun 3 sama jugalah, dia akan cuma keluarkan uh, tajuk yang ini sahaja. Contoh ah ha, kita tengok sini ya. Ha. Okey, tahun 1 Unit 1 adalah keluarga Ku sayang. Kalau kita tahun 2, kita pilih tahun 2 sini. Unit 1 adalah hari minggu dengan keluarga. Nampak eh? Alright. Jadi kita akan buat tahun 2 ni. Okay. Jadi yang ini yang ini pun banyak orang yang bingung. Jadi kita ada tampak tanda merah di atas tu. Tuh itu tanda merah tu bermaksud uh, dia punya komen lah yang saya bagi tahu info lah. Apa tu SP, apa tu T3, apa tu BM, apa tu KP apa tu 32 okey okey SP tu bermaksud standard pembelajaran T tu kalau T1 tahun 1 lah kalau T2 tahun 2 lah okey ini untuk BM BM lah kita tulis lepas tu KP tu adalah kemahiran pemulihan yang cikgu ajar hari itulah contohnya hari ini kita mau belajar ke, kemahiran uh, sorry ya, ada iklan ada kapal terbang kadang-kadang bunyi ayam kadang-kadang bunyi kapal terbang Aduh, kita mau buat sharing pun susah kan tapi inilah orang panggil uh, uh, valuable value uh, value uh, yang yang tak disangka uh, jadi okey kita saya sambunglah okey jadi terpulang kepada kemahiran pemulihan cikgu yang penting tu adalah tahun tu contohnya masa sekarang kita tahun 2 kan kita mau buat tahun 2 jadi kita kena pilih standard pembelajaran t 2 okey jadi lepas tu kemahiran pemulihan kalau kita mau ajar ini contohlah kita target kemahiran pemulihan 3. Okey. Jadi kita kena cari S standard pembelajaran tahun 2 ni standard pembelajaran tahun 2 kemahiran BM kemahiran pemulihan 3. Okey, kenapa saya buat begitu? Sebab dia sama juga macam yang tadi, dia di sini, dia link. Sebab dalam pemetaan kita telah dibagi standard pembelajaran, okey. Ah, dalam sini bermaksud untuk yang ini tiada tiada pemetaan untuk kemahiran pembelajaran 3. Nampak tak? Kan? Dia kosong, kosong ni semua eh. Okey, contoh kosong Okay, Tapi kalaulah kita pilihlah contoh yang paling bawah ah, stand, stand, um, kemahiran pemulihan 32, dia akan otomatik dia akan detect ah uh, ini pilihan Ah, banyak pilihan. Jadi terpulang kepada Cegu nak masukkan standard pembelajaran yang di mana. Kena tanya kena tanya guru-guru BM lah, kan? Ah, uh, jadi ada pilihan di sini. Contohlah kita ambil dia uh, 1.1.2 ah uh, kurungan A lah, eh. Ini di dalam pemetaan ni. Okey. Okey, ini selesai ah eh. bagian B faham ah. Eh. Saya ulang eh. Nah, bagian B, kita akan pilih kod uh, pilihan tahun 2, jadi untuk mengeluarkan tema mengikut uh, tahun yang kita pilih. Yang di sini, kena baca lah di sini. Kena baca tu kod ni, ada saya bagi tu komen tu, tuan warna merah tu. Kalau nak ajar hari tu, ha, hari ni kita nak belajar, kita ambil contoh kemahiran pemulihan 8 lah untuk tahun 2 ni. S, standard pembelajaran tahun 2, BM KP maksudnya bahasa Melayu kemahiran pemulihan 8. Kita ambil lah kemahiran pemulihan 8. Jadi kemahiran pemulihan 8 pun ini yang ini saja yang dibagi. Jadi kita ambil dia contoh 1.1, okey. Alright, ini selesai. Sekarang kita isi bagian C. Bagian C ni senang je. Cikgu-cikgu pilih lah. Sama ada cikgu guna gunakan PIK 21 tu. Sama ada kreatif ke, kritis ke. Contoh saya pilih kreatif lah. Sini saya pilih kritis. Eh, contoh. Lepas tu kalau nak masukkan lagi, boleh banyak lagi ni tapi saya pilih dua je lah untuk hari tu eh. Okay, lepas tu bahagian D murid mencapai objektif. Ha, berapa orang yang mencapai objektif hari tu? Kalau contoh kita mau buat apa ni? Apa objektif kita hari itulah contohnya eh. Kalau lah daripada enam orang, empat orang je yang tercapai objektif kan. Nah, jadi begitulah. Jadi kita pilih empat. Jadi di sini saya sudah sediakan refleksi. Refleksi ini saya sudah ada, ada apa ni bagi juga pilihan di sini. Cikgu cikgu boleh pilih yang mana satu yang cikgu mahu. Tapi kalau nak pilih contoh macam sini, okay. Alright. Di sini kita cikgu cikgu, -cikgu double click, okay. Double click boleh buat editing di sini. Ha, ah. empat orang murid. Ha, semua tu kita padam lah. Ha, sama murid ni. Okey. Ha, nanti boleh begitu. Alright. Okey. Jadi sekiranya jika PDP ditangguh. Ha, jadi ada pilihan di sini. Pilihlah mana-mana satu. Ha, kalau ditangguh. Jika lain-lain tiada dalam pilihan di sini. Pilihlah lain-lain. Okey. Maksudnya contoh macam cikgu pengawas peperiksaan. Ha, tulislah sini. Jadi pengawas peperiksaan. Okey. Jadi di dalam sini. Yang paling penting adalah. Ini pilih RPH yang dikendaki pada PDPC hari ini. contohnya macam hari ini kita mau ambil kemahiran pemulihan 8 kan. Jadi kita pilih sini. contoh kemahiran pemulihan 8. Okey adalah perkataan KVK. Jadi cikgu nak ambil nombor RPH tu nombor 48. Jadi kita masukkan eh sorry. bila masuk balik satu kumpulan tadi. Okey di sini. Dia masih masih lagi simpan lah yang kita buat tadi. Okey. Kita ambil kemahiran 38. Sama ada pilih dari sini pun boleh. Kita type pun boleh. 38. Okay. Alright. Bila kita siap semua ni, maka kita akan jana. Ah, sudah siap. Tengok 16/1 kelas 3B, kita pilih tadi 1.1, lepas tu kita pilih unit 1 kreatif dan kritis semua keluar. Jadi saya sudah bagi beberapa cadangan di sini. Okey. Ah, ni pun murid tadi 4 daripada 8 orang. Ah, contoh macam tu. Jadi kadang-kadang ah, bila saya keluarkan sini, jadi cikgu-cikgu ni banyak ada yang kadang-kadang minta, cikgu Erul saya mau tambah lagi. Ini bolehkah? Saya tambah ini bolehkah? Jadi saya cadangkan create macam saya buat matematik tadilah. Kita klik kanan pergi sini, klik kanan, move or copy. Ini pastikan new book. Lepas tu, mesti ada tekan create a copy. Lepas tu, ok. Ok, lepas ok, maka dia akan bawa kita kepada book satu. Alright. Ha, jadi yang di sini, ok, kita nak boleh klik sebab saya sudah bagi formula, apa ni, apa ni, saya protect sheet ni. Jadi macam mana caranya, cikgu-cikgu kena pergi review, unprotect. Ah, ha. Unprotect lepas tu baru lah cikgu-cikgu buat editing, mau tambah, kah? buat design sendiri. Ka. Contoh lah macam sini kan, kita mau tambah di sini kita insert satu. Kita ada sini kriteria kejayaan. Contoh, oh. kri, kri, kriteria kejayaan. Contohnya lah. Lepas tu buat lah di sini. Ni, ni kita merge. Okay murid dapat membentang. Okay. Dapat membentang suku kata B. Okay, Contoh. Okay. Alright. Okay, ini sudah. Lepas tu kalau lah cadangan-cadangan yang saya bagi ni dah, sesu dah setuju, dah sesuai. delete je. Buatlah yang baru. Okay. Tapi kena ingat eh. Dia, dia, ini, ini, adalah formulanya. Okay, ini ada formula. Alright. Cikgu-cikgu ambil yang lah formula ni eh. Belajar macam mana guna VLOOKUP tu. Okay kita delete je ni, maka dia akan hilang. macam contoh macam sini, ya. saya delete. Okay, lepas tu saya, saya enter. Jadi dia sudah nak ada apa-apa, kosong lah dia. Jadi bila kosong, type lah. Nah, type dia apa yang kita mau. Okay. Alright, jadi yang ini kita, uh, saya, <coughs> jadi yang di bawah sini pun cikgu-cikgu boleh edit, sini boleh edit, sini pun boleh edit. Semua ni ada, ada apa ni, formula tapi Formula tu kalau kita delete dia akan hilang lah tu. Cikgu-cikgu kena buat sendirilah. Okey. Ni selesai ya. Jadi cikgu-cikgu save file, save as macam tu lah. pilih lah di mana-mana desktop ke. Okey. bagilah nama file tu. RPH minggu 2 kelas 2B. Eh 3B tadi kan. Kelas 3B. Contoh-contoh. Eh. Contoh. Okay. Save. Uh, Okey. Ni VB Project. Yes sajalah. No pun boleh, yes pun boleh, mana mana sila. Okay, alright. Siapa? Ha? Okay, ini siap untuk yang satu kumpulan. Alright, kalau kita pergi menu sini, okay. Sekarang kita belajar macam mana menu dua kumpulan pula Okay, dua kumpulan. Jadi bahagian eh tu isi macam biasa, macam yang saya ajar tadi. Okay, yang di sini, ah, macam yang saya ajar tadi lah. Unit tu pilih. Kalau contoh dia tahun dua itu, sini tahun dua lah. Sini tahun dua. Okay. Jadi unit kekeluargaan di sini pun unit kekeluargaan lah kita pilih. Eh. Oh di sini mana ada unit kekeluargaan tahun 2. Oke okay, hari ini minggu, hari minggu dengan keluarga sini sama juga hari minggu dengan keluarga. Oke okay, sebab tahun 2 yang sama kan. Jadi kumpulan tuh yang ini sama juga yang macam saya ajar tadi, pilihlah. Ini, ini tahun 1 punya nih, kita mau pilih kemahiran. Contohlah dia di sini kemahiran pemulihan 2 tahun 2. Standard pembelajaran SP, T2 tahun 2, BM, KP. kemahiran dua lah. Ha, ah, contoh ha. Ah. Okey. Jadi dia akan keluarkan. Jadi oh di sini tiada pilihan. Kosong lah. Jadi di sini okey. Sekarang di sini yang yang tim laju ni. Ha, ni kumpulan yang laju. Jadi kita nak ajar dia kemahiran pemulihan sebelas. Jadi kalau di sini okey. Di sini ada pilihan. Okey kita pilih yang ini. 1.21. Okey. Yang ini okey. Yang ini buat pilihan lah macam biasa tadi. Okey. Lepas tu refleksi macam biasa. Buatlah di sini. Haa. Uh, Pilihlah di sini berapa orang yang memerlukan perkayaan. Contohnya yang macam sini ya. Dua daripada lapan contoh lah. Dua daripada lapan contoh. Eh, dua daripada tujuh. Lapan lah. Eh. Okey. Lepas tu, jika PDP tangguh macam biasa. Lepas tu, okey. Di sini yang kita pilih. Yang sini tadi kita mau uh, apa ni kemahiran pemulihan dua kan. Jadi kita cek senarai. Kita lihat kemahiran pemulihan dua. Di sini, Uh, kita pilih hari uh, Selasa punya nombor 17. Okey, satu lagi tadi kemahiran pemulihan apa tu? Oh, sorry. Uh, dua kumpulan. Okey. Satu lagi kemahiran pemulihan 11 kan? Kemahiran pemulihan 11. Uh, kalau 11, uh, tadi dua, yang dua tadi kita nombor 17. Ha? Huh? Nombor 17. Yang kemahiran pemulihan 11, nombor 64. Okey. 11, nombor 264. 26, Okey, sini kita pilih. Ini, sini nombor 11. Sini 64. Okey. Jadi kita tekan jana. Jadi siap. Dapatlah kelas tiga cemerlang ni belum saya ubah tadi kan. Tiga cemerlang. Okey. Ini untuk kumpulan satu. Ini untuk kumpulan dua. Siap. Macam mana cara editing? Sama juga macam yang tadi. Kita move or copy. Okey. Sekarang kita pilih lagi untuk uh, kumpulan tiga. Okay, kumpulan 3 isi juga yang di atas-atas ni macam biasa saya telah pecahkan satu kumpulan 1 kumpulan 2 kumpulan 3 jadi pilih jelah mana-mana Okay, sebab kita tahun yang sama kan murid yang sama tahun 3 jadi yang ini saya sudah utama baik ni Okay, jadi pilih jelah mana-mana Okay, yang ini pandai-pandai pilih lepas tu yang pentingnya di sini jadi kalau lah sekiranya sini kita pilih nombor uh, RPH nombor 2 di sini RPH nombor 13 contoh sini nombor 4 uh, nombor 34 contoh ha jadi kita jana dan papar. Okey, sudah siap. Kalau move or copy, macam biasa macam tadi, kalau mau buat editing, buatlah. Alright? Okey. Jadi itu saja untuk macro enable. Jadi kita ni kadang-kadang ni ada cikgu yang laptopnya ni nak boleh guna macro enable. Jadi saya saya createkan satu lagi untuk orang dipanggil RFP Hedge Maker yang ini tidak memerlukan makro. Ha, itu itu nanti saya akan sharekan videonya kemudian. Jadi itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Jangan lupa subscribe channel saya YouTube.